Hai, Assalamualaikum. Jumpa lagi dalam channel Pak Sumer ni. Jadi hari ni saya nak bebel sikit. Saya nak cakap sikit tentang kalau kita tengok dekat laman sosial ni kan, satu budaya baru lah. Budaya baru yang bukan budaya baru, budaya lama. Tapi zaman sekarang ni, zaman IT ni, zaman media sosial yang sangat popular dengan Facebook, IG, YouTube, macam-macam aplikasi yang ada dalam ni, kan, yang ada dalam kita punya smartphone ni. Satu budaya ni adalah satu budaya yang memang telah disuburkan dengan jaya. Jadi budaya ni pula ialah kalau kita rasa satu bukan budaya yang sihat, yang kita rasa macam ada ketika kita rasa kecewa. Kenapa benda-benda ni boleh membiak dengan sebegini cepat, boleh begini subur sampai mengalahkan budaya-budaya lain yang lebih sihat? Budaya apa? Budaya apa ni nak royak ni? Budaya kecam mengecam, budaya mengata kat orang, budaya duk mengutuk, budaya nak jadi pahlawan papan kekunci ni. Kalau bab-bab apa, tak tahulah, kadang-kadang kita rasa macam annoying, kita rasa macam boring, kita rasa macam frustrated because of this budaya-budaya macam ni. Jadi saya kalau benda-benda yang macam ni, saya nak membebel kod Kelantan. Kadang-kadang rasa nak royak kod Kelantan sebab budaya ni banyak sangat berlaku ni. Maksudnya budaya kecam mengecam. Dah jadi macam benda, dah jadi makanan. Apa benda yang menyebabkan suka sangat nak mengecam ni pun kita tak tahu. Jadi kita pun takut dengan anak-anak kita pun boleh terpengaruh dengan benda-benda ni. Sebab anak-anak kita pun, generasi muda pun akan tengok, akan baca kan, hari-hari dia bertemankan handphone ni, bertemankan. Jadi banyak budaya-budaya, yang budaya baik pun ada, tapi budaya-budaya yang tidak berapa baik yang ada di dalam handphone ni menyebabkan kita rasa macam takut, macam frust dengan apa ni, budaya kecam. Jadi kita tak tahu macam mana nak cakap. Macam semua isu tak ada isu yang tak kena kecam. Cakap dia kalau pasal isu politik, kalau isu politik lagilah pemimpin-pemimpin politik, siapa yang tak kena kecam? Kalau macam penyokong kerajaan, pembangkang kecam, buat baik pun kena kecam, kata dengan macam-macam bahasa kesat, dengan macam-macam lah. Kalau yang daripada pihak pembangkang pula, ada pula yang tidak menyokong dia, macam kelompok ni masing-masing. Yang lebih haru biru lagi, setengah orang tu sanggup ni buat fake account sebab nak masuk, nak menyerang, nak kecam tu, nak kecam ni. Yang kita jadi persoalannya ialah dari segi sentimen sokongan tu tak ada masalah. Jadi masalahnya benda-benda yang baik pun kecam juga. Okey, itu politik. Kita cerita lah pasal politik, beribu-ribu, beratus ribu kecaman setiap hari kita baca. Okey, kalau kita bercakap soal artis pula, artis pun sama. Memang artis tu gini pun teruk juga. Dalam industri hiburan pun teruk juga dengan budaya kecam mengecam ni. Netizen lah kan, benda-benda kecil benda kecam. Macam contoh macam kes Alif Sata tu yang disahkan COVID, menyebabkan program semi-final music hari tu terpaksa dibatalkan dan sebagainya. Macam contohlah, saya ambil contoh ni kan, pun teruknya kena kecam. Alif Aziz tu dituduh kluster Alif, macam-macam lah kononnya. Maksudnya ini musibah daripada Allah SWT lah, disebabkan tu lah, sebab menjadi masa ramai yang nak jadi penghukum, masa nak royaknya benda-benda maksudnya semua orang buat ni tak kena berlaku lah, dia yang kena. Hak dia mengecam tu tak tahulah semaya bel ke tak, kita tak tahu. Tapi bak ngata kok macam dia esok masuk syurga lah dah. Jadi kita macam, saya memang kadang-kadang bila tengok tu saya just scroll lah, saya macam sangat satu kecaman ataupun kata-kata di media sosial ni yang berbentuk sebegitu bagi saya adalah rubbish, sampah. Benda-benda yang kadang-kadang kita rasa marah tau. Macam mungkinlah tak terkena pada kita, tapi macam kadang-kadang benda kecil-kecil je pun. Macam contoh kita ambil lagi dalam isu hiburan. Macam contoh Aisyah itu kan. Aisyah ni penyanyi legenda Malaysia lah. Antara masa kecil-kecil dulu Aisyah ada fan club dan sebagainya. Memang dia ikon dulu.
Jadi bila dia dah semakin berumur dan sebagainya, dia tu tetaplah dikenal sebagai penyanyi yang hebat. So menggantikan penyanyi nombor 1 negara, Datuk Siti Nurhaliza, dalam semi-final Music. Nyanyi dah bagus, best pun. Kita dengar pun, wow, okey, dia nyanyi dengan suara dia lah. Sebab Allah dah bagi suara macam-macam. Suara saya pun suara saya. Kalau suruh pilih, saya pun nak suara macam Datuk Jamal tu kan. Tapi suara kita, identiti kita, semua orang pun ada tone dia. Jadi Aisyah menyanyi tu pun dah teruk kena belasah, teruk kena kecam, kena kata macam-macam dekat netizen ni. Kononnya tak sedap lah, nyanyi apa lah, tak pada dengan tua lah, macam-macam. Padahal yang suruh menyanyi tu, yang minta, yang buat permohonan dia adalah Datuk Siti Nurhaliza sendiri kan. Jadi itu masalahnya. Jadi apa dia lagi hak tak kena. Anything else what we can do to avoid that bad habit ni? Apa yang kita boleh buat? Kita pun tak tahu nak boleh buat apa kan. Sebab kita pun kadang-kadang kita pun akan tunggu je apa yang orang nak kecam kita. Macam contoh saya buat YouTube ni pun, I willing to, saya bersedia kalau orang nak kecam ke, orang nak kata ke. Ni pun ada suara-suara sumbang, duk kata Allah buat YouTube, orang buat YouTube, dia nak buat YouTube juga. Cari pitih ke? Kalau nak cari pitih, aku tak payah buat ni. Banyak kerja lain lagi aku boleh buatnya. Aku muka aku cek gudah. Kadang-kadang aku nak cari pitih kau ni lambat embel lagi nak bolehnya, okey. Nama muka YouTube ni ingat bunyi nak boleh pitihnya, bukan senang. Senang kan nak boleh pitih lah YouTube ni. Nak kena ada 1000 subscriber, lepas tu nak kena ada 4000 jam tontonan dan sebagainya. Bukan benda senang, tapi kita saja nak buat lah. Tapi ada juga orang duk ngatur, orang sibuk cari duit kat YouTube, dia pun nak cari duit kat YouTube juga. Banyak lagi kerja minai metang. Yang I started. Kecek banyak minai lah dulu. Dia berhidup dengan tekak. Jadi budaya kecam ni kita jadi pelik lah. Macam contoh, kalau kita dalam Facebook lah, banyak kita tengok dalam Facebook, kita tulis lah, kita share benda-benda yang happy dan sebagainya. Ada je lah kecek. Macam dia sore yang gembira, duk tunjuk dengan anak dia, dengan bini dia, sepuluh dia sore ada keluarga, pupang duk kata. Kan mau buat jugalah. Ni pelik bapanya. Lepas tu kalau kita ada orang tulis pasal duka lara, bersedih dan sebagainya, mula duk kecok. Duk tunjuk sedih kat duk tunjuk sedih kat media sosial ni, kat pada hair. Gapo dia mau boleh. Pelik lah, tak sudah cara lah. Orang nak buat gapo tu, dia tahulah, dia tidak duduk tulis benda hak mengaibkan dia. Dia buat tu benda-benda hak dia rasa dia perlu luahkan. Dia ada sekurang-kurangnya media sosial ni, kita satu ruang untuk kita luah, kita express kita punya feeling. Kita nak ayat gapo tu hak kita lah. Enggak mau duk kecam pupa duk ngata kau orang. Macam mu tu buat gapo? Mau buat gapo? Kalau orang ada Facebook, mau buat fake account. Orang lain real account, mau fake account. Betul fake account mau buat tu, mau dia sibuk lah nak pergi kecam orang tu, nak pergi kata orang ni, nak pergi buat kata orang yang bahagia, mau marah. Macam orang tu bahagia si orang yang pasal kesedihan dan luka lara, mau pula mau juga duk kecam juga, duk kata tak guna, duk kongsi pergi lah daripada mengadu dekat media sosial, baik lagi ambil ais maya, duduk atas tikas maya, mengadu pada Allah dan sebagainya. Betul nasihat tu, tapi mu tu buat apa? Mu tu kalau mu pun guna fake account, mu duk ngata-ngata kau orang, tidak tegap-tegap sangat lah, tak sedut. Jadi dalam hidup ni banyak jenis manusia, ada jenis manusia gini, hak sebab tak kena. Semua benda tak kena. Gapo dia hak kena? Gapo dia? Gapo dia mau buat? Kalau orang ada YouTube ke, kalau orang ada IG ke, kalau ada orang ada TikTok ke, kalau ada orang ada sebab orang tu dia buat tu sebab dia adalah objektif. Dia macam nak release tension. Actually, this media social is one of the coping strategy to release the tension. You have to know that. Okay, dalam video ni ambo nak kecek Kelantan, ambo nak kecek luar, ambo nak kecek orang putih, kau ambo nak kecek gapo, ambo tak kecek bahasa Batak kan. Ambo tak belajar lagi lah. Jadi kau ambo nak kecek gapo, nak kecek bahasa gapo, kau ambo rojak, okey. Jadi ambo buat video ni pun sebab ikut ambo lah, ambo nak jadi gapo. Ambo nak kecek-kecek ke, ambo nak blabber ke, suka-suka hati. Jadi sekarang ni dalam hidup kita ni, kita jaga diri kita sendiri. Kita buat benda yang baik, kita buat kebaikan. Kita rasa kita boleh share kebaikan tu dengan orang. Jadi kita kalau boleh elakkanlah daripada membawa kecaman-kecaman secara individual. Kita nak kata kat dia secara macam body shaming dan sebagainya. Benda-benda yang kita tak patut buat. Saya pun mengaku dalam Facebook ada juga kadang-kadang kita keluarkan ayat-ayat dalam bentuk kecaman. Kita tengoklah pada isu. Macam saya pun ada juga.
macam menulis kat Facebook, macam kita baca kisah-kisah buang anak, macam kes campak bunuh kan, campak anak dari kondominium dan sebagainya, ada ataupun isu-isu yang sangat kita rasa macam too much. Jadi kita buat kecaman ataupun kata-kata yang agak keras terhadap event, terhadap perkara tu. Kita tidak terlalu mengecam. Ini tak macam individu, benda-benda yang tak patut kecam, nak kecam. Orang share kebahagiaan, orang share okey, macam zaman dulu-dulu kan orang sibuk duk marah macam okey, dan solat, dan puasa, dan sahur. Tak salah lah benda tu. Suka hatilah dan macam just nak sharing. Kalau benda tu menjadi encouragement untuk orang lain buat benda yang sama, berpuasa sunat ke ataupun bersahur dan sebagainya, benda-benda yang baik dan disebabkan oleh kita punya test posting dan tu, InsyaAllah lah dapat pahala sebesar biji sawi, sebesar zarah perbuatan kita ke atas muka bumi. Allah tulis. Jadi kita kena pegang kepada benda tu. Jadi janganlah kita sibuk sebenarnya kita jawab betulnya. Orang lain salah belakang. Padahal kita tak buat gambar satu. Kita pun tak reti gambar satu. Tapi kita ngatok kat orang yang kita reti. Orang buat kau tu tak kena. Orang buat kau ni tak kena. Orang buat kau tu tak kena. Duk ngopak duk kata. Lepas tu kat mari tulis kat Facebook pula sindir-menyindir dan sebagainya, menggunakan Facebook untuk kehidupan yang tidak bagus. Kita menjadikan media sosial ni, kita menjadikan apa alat-alat gadget-gadget yang ada ni untuk kita tampil dekat masyarakat ni, untuk kita sharing something good. Kita nak sharing something yang kita rasa kita yang beneficial untuk living, beneficial untuk orang yang tengok dan sebagainya. Saya tak tahulah video saya ni beneficial ke dok ke lantak lah, tak kisahlah. Cuma saya nak royak juga benda ni. Saya nak, bukanlah okey, beletih pun beletih lah, tapi sekurang-kurangnya kita nak cakap benda-benda yang sama. Jangan kita duduk sibuk. Pertama sekali, jangan sibuk, jangan busy body pasal orang lain. Kalau kita rasa kita perlu memberi pandangan, kita memberi komen, kita perlu memberi komen ataupun pendapat kita just bagi dalam in the proper way. Banyak cara. There is so many ways to speak out, to voice out, to share our opinion. Right? Sebab everybody have their own style. Tapi kita kalau boleh, janganlah own style kita tu menyakitkan orang lain. Kan? Dahaga lagi. So please can kita jaga diri kita dengan cara yang terbaik. Kita buat apa-apa yang kita rasa baik, dan kalau boleh secara common sense, baik juga di mata orang lain. Jadi minta maaf lah hari ni kalau bahasa bercelaru dan sebagainya, sebab saya dah cakap daripada awal that I'm doing this channel for my collection, untuk saya punya kenang-kenangan. One day saya akan tengok macam mana saya cakap dan sebagainya. Jadi kalau di alam nyata saya memang selalu bercakap pun, tapi di alam maya saya just started. Tapi anyway, pada mereka yang ada di channel saya, thank you so much. Terima kasih sebab sudi berada di channel Pak Sumeh. Semoga channel ni walaupun biasa-biasa saja akan kita berkongsi benda-benda yang baik. Jadi semoga kebaikan yang kita buat atas muka bumi ini Allah terima, dan insya-Allah semoga banyak amalan-amalan yang tidak dijangka di sana nanti. Assalamualaikum.